ramai yang bimbang dan mencadangkan supaya dilaksanakan total lockdown kerana kes semakin meningkat. Namun ramai juga yang khawatir sekiranya total lockdown dilaksanakan 5 hari bulan Mei, kerajaan juga meletakkan tanggungjawab kepada pihak swasta untuk memastikan tidak melibatkan operasi. Tapi kali ini seperti saya kata tadi, dari segi detail je akan diumumkan oleh Yang Berhormat Menteri MITI ataupun sesiapa sajalah daripada wakil daripada MITI untuk memberikan penjelasan. Seperti saya sebutkan tadi, untuk kakitangan kajian 80% semuanya telah pun tidak dibenarkan. Sama ada sektor, sama ada yang berkaitan dengan aktiviti sukan, termasuklah aktiviti-aktiviti yang melibatkan jadi daripada Wuhan, varian Wuhan, varian of concern. Dan varian of concern ialah varian yang baru. Jadi keupayaan tubuh kita mungkin mudah dijangkiti dengan varian-varian baik yang baru. Bagi memastikan pergerakan dapat dikurangkan ini, 80% kaki tangan kerajaan akan bekerja dari rumah yang melibatkan seramai 750,000 pekerja. Detail mengenai jabatan mana yang perlu bekerja ataupun mana yang tinggal di rumah ini akan diumumkan oleh KSN, Ketua Setiausaha Negara. Selain daripada itu, sektor swasta juga akan mengurangkan jumlah pekerja yang hadir di satu-satu masa kepada 60,000. Dan ini akan melibatkan seramai hampir 6.1 juta pekerja di sektor ini.